Macam babi. Smack that all on the floor, smack that. Gila lah. Can I touch it? Come back, Israel. Who are you? You are not my son. Fuck off. Tuyul ke apa sekarang? Tuyul! Kenapa pula aku? Right, so... Wow, ni. Nice yang nama kau. Lagu dia best tu. Dah selama, ada jogging ni, mampus kau. Abang, pinjam kereta bang. Nampak lawa kereta ni. Damn. Wah, nice. Savage. Nampak kan. Kabar. Boom, tunggu sekali. Okay, next question. Daripada Azizul Hakim. Alright. Abang ambil kosong gamer dah awet lah. Ada lah, saya pernah couple dengan Taylor Swift, Perry, Marzia. Semua anda couple. Dapat siaran apa? 179. Kau dengar Sinar FM eh? Main Dota ni. Alright. Library, yeah. Oh, fuck, man. Fuck. Everything nice. Little pig. Oh, fuck, man. Hi, guys. So, not TV, eh? Touch apa? Hola. Okay, nak lo. Okay, aku tak apa. Oh, fuck. Aku tutup pintu pahal bodoh. Fire.